بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربنا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ikhwani ukhti fillah, azani Allah wa iyyakum. Yayasan Taklim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena pada petang ini kita diberikan nikmat yang begitu luas, yang begitu banyak, iaitu nikmat sehat dengan masa. Sehingga dengan nikmat-nikmat tersebut Allah Subhanahu wa taala memperkenankan kita untuk mempelajari dan mendengarkan tentang maksud-maksud daripada nama-nama Allah Subhanahu wa taala, di mana mempelajari tentang nama-nama Allah Subhanahu wa taala merupakan ilmu yang paling agung. Bahkan Ibnul Qayyim mengatakan mempelajari tentang nama-nama Allah Subhanahu wa taala ini merupakan punca kepada ilmu, punca kepada segala sesuatu. Karena kemuliaan ilmu itu dilihat ataupun ditinjau daripada objektifnya. Ketika kita mempelajari tentang Al-Asma'ul Husna, nama-nama Allah Subhanahu wa taala, maka objektif dia adalah kita ingin mengenal Allah Subhanahu wa taala, mengetahui Allah Subhanahu wa taala lebih dalam lagi. Kita nak tahu siapa Tuhan kita sebetulnya. Nah, dengan kita mengenal nama-nama Allah Subhanahu wa taala ni, ya, yang minimumnya adalah 99 nama, maka insya-Allah kita akan menambahkan keimanan kita semakin kuat. Kita akan mencintai Allah Subhanahu wa taala, kita akan mengagumi kekuasaannya. Kita tahu bahwasanya Allah Subhanahu wa taala Maha Mulia, Maha Agung, Maha Cantik dan sebagainya. Baik, tuan-tuan puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kira-kira tajuk kita sekarang ni apa? Yang akan kita pelajari pada petang ni, kira-kira nama Allah yang apa? Yang mana? Al-Awwal dan Al-Akhir. Okey. Dua nama yang akan kita pelajari sekaligus pada petang ni. Muka surat yang ke-32. Insya-Allah Tabarakallah Rahman. Ini merupakan nama yang sangat agung, yang sangat mulia. Al-Awwal, Al-Akhir. Okey. Al-Awwalu, Al-Akhir. Tengok ni. Al-Awwalu. Mana bahasa ni? Nampak ni kan? Tiga huruf nampak? Al-awwalu, al-awwalu, al-akhir, al-akhir, al-akhir. Ni tengok ni. Al-awwal, al-akhir. Apa maksud al-awwal? Ini bahasa Melayu, bahasa kita. Yang awal, kan? Akhir, al-akhir. Senang. Dah faham semua kan? Kalau dah faham, okeylah, settle lah. Tak perlu kita belajar. Dah faham semua? Yang maha awal, yang maha akhir. Okey. Al-awwal, al-akhir. Okey, dari segi bahasa kita dah faham lah. Kita boleh agak-agak. Al-awwal ni yang awal lah. Al-akhir, yang akhir. Okey. Baik. Kalau kita mendengar al-awwal, maka dia adalah permulaan, kan? Al-akhir, yang akhir. Ini pengakhiran. Ada permulaan, ada pengakhiran. Ini kita tinjau dari segi bahasa dulu, kan? Dari segi bahasa dulu. Al-awwal, permulaan. Al-akhir, yang akhir sekali.
Al-akhir yang akhir sekali. Okey. Kalau kita mendengar perkataan al-awwal al-akhir ni, dua nama ni adalah kontradiktif kan? Kontra kan? Awal-awal, akhir-akhir. Ini kehebatan nama Allah Subhanahu wa taala. Kadang-kadang nama Allah Subhanahu wa taala ni dia kontradiktif. Ya, bertentangan. Macam al-basit kan? Al-basit, al-qabid kan? Al-basit iaitu yang melapangkan rezeki. Al-qabid yang menyempitkan rezeki. Dua nama ni bertentangan. Tetapi bagi Allah Subhanahu wa taala, meskipun dua nama ini bertentangan, dia menunjukkan kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Pada diri manusia, apabila ada sesuatu perbuatan yang bertentangan, mungkin dia tidak elok, tidak sempurna. Contoh kata, manusia dikatakan sebagai apa ya? Sebagai dermawan. Kadang dia banyak memberi, Kadang dia disebut sebagai orang yang kedekut. Bukan kedekut lah, dia kurang memberi. Antara banyak memberi dan kurang memberi, ini merupakan dua perbuatan yang saling bertentangan dah. Yang satu sangat terpuji, yang satu lagi kurang terpuji. Ini bagi manusia tidak sempurna. Cuman bagi Allah Subhanahu wa taala, kadang-kala ada dua nama yang bertentangan, tapi ini menunjukkan kesempurnaan Allah Subhanahu wa taala. Termasuknya al-awwal yang maha awal, al-akhir yang maha akhir. Okey, kalau kita fikir sejenak dululah. Coba kita fikir, kita merenung al-akhir yang akhir. Maksudnya, kalau kita tengok manusia pasti akan berakhir. Dunia pasti akan berakhir. Dunia akan hancur. Ini kalau bagi makhluk lah, kan? Selain Allah Subhanahu wa taala, kalau dikatakan mereka berakhir, pasti mereka hancur, binasa. Tapi bagaimana bagi Allah Subhanahu wa taala al-akhir, yang paling akhir? Apa maksudnya? Kita akan kaji sekarang insya-Allah taala. Okay, sebelum kita masuk kepada maksud dan hakikat nama ni, kita mesti tahu dulu apa maksud al-awwal ni, makna bahasa. Tengok ni. Disebutkan muka surat 32. Al-awwal maksud dia yang maha awal. Maha awal. Kalau disebutkan maha awal, berarti dia paling awal sekali. Maha ya, maha tu tinggi. Paling awal sekali. Ni maha awal. Bagi Allah Subhanahu wa taala, al-awwal ni dia diartikan maha awal. Bagi manusia yang awal. Itu pun permulaan. Manakala al-akhir, maksud dia adalah maha akhir. Maksudnya maha akhir, paling akhir sekali. Tidak ada paling akhir sekali. Maksud paling akhir sekali itu bahawa di masa yang paling akhir hanyalah Allah Subhanahu wa taala. Semua selain daripada Allah, maksudnya makhluk hancur, tinggal Allah Subhanahu wa taala yang paling akhir. Kita tengok ni, secara bahasa al-awwal merupakan sifat musyabbah. Bagi sesuatu yang disifatkan dengan permulaan. Al-awwal, kalau kita mendengar perkataan al-awwal, berarti dia permulaan. Macam yang datang pertama kali tadi, siapa yang datang pertama kali? Siapa? Contoh kata Cik siapa? Cik Nizam. Dia datang pertama kali tadi. Boleh dia disebut al-awwal. Tapi sebelum Cik Nizam ni, mesti ada orang lain yang datang terlebih dahulu. Yang datang pukul 12 siapa? Yang datang pukul 11 siapa? Yang datang pukul 8? Yang datang sebelum pukul 8? Mesti ada tadi. Jadi awal bagi manusia itu ada yang lebih awal daripada dia. Tapi bagi Allah Subhanahu wa taala tidak ada. Tidak ada. Makanya Allah Subhanahu wa taala disebut al-awwal. Yang paling mula sekali, yang paling dahulu sekali. Coba tengok. Kata al-awwal berarti yang pertama. Lawan katanya al-akhir, iaitu yang akhir. Kata tersebut berasal daripada perkataan aw-aluh, mengikut wazan af'aluh. Asal awal ni dia aw-aluh. Aw-aluh. Tengok ni, aw-aluh. Kita belajar salat sekejap. Sedikit je, tak banyak. Aw-aluh. Ni asal dia awal ni aw-aluh. Ni ada hamzah, waw mati, hamzah, lam. Aw-aluh. Lepas tu hamzah yang kedua ni digantikan kepada huruf waw, menjadi awwalu.
Lepas tu di sini ada dua huruf yang sama bertemu dalam satu perkataan. Waw sukun dan waw baris atas. Awwalu. Maka huruf yang mati ni dimasukkan kepada huruf waw yang kedua yang hidup ni. Menjadilah awwalu. Waw mati ni dimasukkan ke dalam huruf waw yang kedua yang berbaris ni dan digantikan dengan syiddah, dengan sabdu. Menjadi awwalu. Ni bentuk ni. Asal kata awwalu, awalu menjadi awalu. Lalu yang last menjadi awalu. Tu dia. Awalu. Okey. Di antara makna al-awwal, seperti mana yang disebutkan oleh Ar-Raghib, dia berkata al-awwal dia yang diikuti oleh yang lainnya. Kalau kita berjalan kan, ataupun pergi ke dalam kelas, yang pertama disebut al-awwal, yang kedua disebut as-sani, yang ketiga disebut as-salis, yang keempat disebut ar-rabi, dan seterusnya. Yang pertama sekali disebut al-awwal, dia yang diikuti. Jadi al-awwal ni dia yang diikuti. Okey. Kata tersebut digunakan dalam beberapa erti perkataan. Yang pertama al-mutaqaddamu biz-zaman, yang bermaksud permulaan dalam zaman. Yang kedua al-mutaqaddamu bir-riyasati, permulaan dalam kepemimpinan. Ketiga al-mutaqaddamu bil-wad'i wan-nisbati, permulaan dalam keadaan. Permulaan dalam keadaan dan membangsakan sesuatu. Yang keempat al-mutaqaddamu bin-nizami as-sana'i, yang bermaksud permulaan dalam aturan yang dibuat. Ini di antara pemakaian ataupun makna al-awwal. Jadi al-awwal ni digunakan dalam beberapa erti perkataan yang telah disebutkan. Ada 4 perkataan ni. Boleh digaris bawah itu, tapi tak begitu penting lah, ini secara bahasa je. Okey, itu al-awwal ya. Manakala al-akhir sekarang. Al-akhir merupakan isim fa'il mengikut wazan fa'ilun, akhirun, yang disifatkan dengan akhir. Kata fi'ilnya adalah akhara ya'kharu akharan, yang bermaksud akhir. Seperti contoh jaa akhiran, ay akhiran, dia datang yang paling akhir. Kata al-akhar bermakna ahadus syai'aini, iaitu salah satu dari dua perkara. Ia mengikut wazan af'alu, bentuk muannasnya adalah ukhra. Jadilah mudah sangatlah untuk kita memahami al-awwal dengan al-akhir ni dari segi bahasa. Al-awwal yang maha awal dan al-akhir yang maha akhir. Apabila dua nama ni digunakan untuk nama Allah ya. Tapi apabila digunakan kepada selain nama Allah, maknanya biasa-biasa saja. Al-awwal yang awal, al-akhir yang akhir. Nah sekarang maksud dan hakikat nama bagi Allah Subhanahu wa taala. Apa maksud daripada al-awwal ni? Nah, dikaitkan dengan Allah itu tak diberanakan, tak diberanak. Jadi Allah tu bukan tak diberanak, maknanya Allah tak ada awal. Iya, nah. Betul sekali. Masuk akal. Okey, jadi lam yalid wa lam yulad kan? Lam yalid tidak beranak. Kalau manusia tidak beranak tetapi dia awal. Tetapi dia diberanakkan, kan? Walam yulad, dan tidak diberanakkan. Kalau tidak diberanakkan, ini bagi Allah Subhanahu wa taala ya. Kalau dia tidak diberanakkan bermakna dia awal lah, paling awal sekali. Sebab dia ada tanpa sebab. Manakala manusia, kita haiwan, dia ada wujud di bumi ini hidup kerana ada sebab kan? Sebab dia dilahirkan oleh mak bapa kan? Oleh mak ya, bapa tak melahirkan. Oleh mak saja. Tapi kedua-duanya berusaha kan. Jadi lebih kurang kalau sebutkan semualah. Kalau cuma disebutkan ibu rasanya macam kurang adil. Tapi adil juga. Memanglah ibu yang melahirkan, tapi yang mengurus diurusi oleh keduanya. Okey, tak ada masalah. Ya, betul. Lam yalid wa lam yulad, tidak diperanakkan. Nah, tidak diperanakkan ini menunjukkan bahawa dia yang awal. Yang awal sekali. Tapi itu Allah Subhanahu wa taala tidak diberanakkan. Baik, tengok ni.
Semua makhluk tidak akan wujud melainkan diawali oleh sesuatu permulaan dan tidak akan berakhir melainkan dibatasi oleh pengakhiran. Kita semua ni manusia ada setelah tiada. Sebelum kita ada ni apa ya? Sebelum kita ni siapa? Apa bentuk dia apa? Sebelum kita adalah di dunia ni. Sebelum kita dilahirkan oleh mak kita, kita berbentuk apa? Roh. Roh ke? Roh. Okey, roh lah. Okey, roh. Ataupun kita berbentuk apa? Segumpal darah. Bermakna kita sebelum kita menjadi seperti ini ya. Sebelum kita punya hidung, mata semua, sebelum kita duduk di sini ni, kita berasal daripada ketiadaan. Ya. Sebelum tu kita berasal daripada segumpal darah. Sebelum segumpal darah apa? Setetes air manis, segumpal darah. Okey, segumpal daging, sebetulnya segumpal daging lah. Segumpal daging, sebelum daging, segumpal darah, sebelum darah, setetes mani. Setetes mani. Sebelum setetes mani apa? Mesti ada permulaan. Yaitu proses. Proses lelaki dan perempuan lah. Lebih kurang macam tu. Jadi ada proses, ada asal usul kita. Ini manusia. Ataupun makhluk selain daripada manusia, haiwan ke ataupun jin sama. Dia ada proses. Sebelum mereka ada proses dia. Tetapi manakala Allah Subhanahu wa taala, dia ada tanpa permulaan al-awwal. Yang paling awal sekali. Makanya nanti kita hidup di dunia ni Allahu Akbar. Kita hidup di dunia ni pasti ada istilah ni. Ada istilah, kecil sangat, kurus sangat. Ada istilah, adanya manusia pasti tidak dapat dihindarkan daripada dua perkataan. Yang pertama ada qablah, yang kedua ada ba'da. Apa maknanya qablah? Sebelum, ba'da selepas ataupun sesudah. Ni di tengah-tengah ni adalah manusia, makhluk. Makhluk ni sebelum tu dia disebut qablah. Sebelum manusia ni ada apa dekat sini? Selepas tu ada ba'da. Ba'da ni maksudnya sesudah. Sesudah manusia ni apa? Kehancuran, mati. Jadi manusia tu makhluk tidak akan terlepas daripada qabla dan ba'da. Manakala Allah Subhanahu wa taala tidak ada qabla, tidak ada ba'da. Allah Subhanahu wa taala ada, tidak ada yang mendahului. Allah Subhanahu wa taala hidup dan tidak, Allah Subhanahu wa taala akhir dan tidak ada batas akhir bagi Allah Subhanahu wa taala. Ini yang dimaksud dengan qabla dan ba'da. Okey, cuba kita sambung. Ada yang bertanya? Faham semua Faham. Tapi belum tuntas ni, belum habis lagi. Faham sedikit insya-Allah. Kita dah boleh agak-agak al-awwal seperti itu. Okey. Perhatikan di sini lagi. Manakala al-Khaliq Maha Pencipta tidak ada permulaan dan pengakhiran. Dua makna ini tercantum dalam namanya yang mulia dan agung, al-awwal dan al-akhir. Dua nama ini saling berlawanan namun menunjukkan kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu wa taala. Mana di dunia ini ada seseorang yang bernama al-awwal al-akhir? Ada tak? Tak ada kan? Kalau ada boleh bagi tahu Pak awal, Pak akhir. Ada tak? Macam tak ada. Awal saja macam tak ada orang yang bernama awal. Ada? Tahu apa dia? Awal Asy'ari. Awal Asy'ari. Oh, ada juga. Nama orang Awal Asy'ari. Oh, okey. Awal saja pun ada. Oh iya. Okey. Tapi ni dua kan, disandarkan dua nama ni kan. Maksudnya ada yang bernama Al-Awwal. Al-Awwal tak ada, sekiranya tak ada. Kalau ada orang yang bernama Awal, okey, boleh, tak ada masalah. Al-Awwal, yang awal lah. Tapi dia jangan mengaku Tuhan. Jangan mengaku bahawa dirinya adalah orang yang paling dahulu ataupun pendahulu bagi segala sesuatu. Okey, sekarang Al-Akhir, ada tak orang yang bernama Al-Akhir? Tak ada. Ada juga. Muhammad Akhir.
Muhammad akhir ya. Muhammad akhir berarti. Tapi dia jangan mengaku utusan ya. Tak boleh. Dia ada al. Muhammad al-akhir macam tu. Tak ada al. Oh tak ada al. Muhammad akhir macam tu. Okey. Kalau ada kita boleh terima lah. Tapi jangan sampai dia mengaku sebagai yang paling akhir sekali. Cuma sekarang ada tak seseorang yang bernama awal al-akhir? Dua nama? Tak ada. Tak ada yang berani. Tak ada yang berani. Ya, al-awwal al-akhir, tidak ada seseorang yang menamakan dirinya al-awwal al-akhir seperti mana dia tidak berani menamakan dirinya Allah. Tak ada. Kenapa? Karena al-awwal al-akhir hanya pantas dinamakan kepada Allah Subhanahu wa taala. Okey, coba tengok lagi ni. Al-awwal bermaksud bahawa kewujudan Allah tidak didahului oleh sesuatu apapun. Allah wujud. Allah qidam, Allah baqa, Allah wujud, tidak didahului oleh sesuatu apapun. Ini yang dimaksud al-awwal ni. Allah. Ini disimpan dalam poket ni bunyi. Diletakkan di depan takut jatuh. Okey, tak apa. Okey. Ini yang dimaksud di awal ni. Allah wujud, tidak ada permulaan dan tidak ada yang mendahului. Memang dari dahulu Allah ni wujud. Kalau kita berfikir benda-benda yang ada di sekitar kita ni, meja. Sebelum ada meja, mungkin dia berbentuk pokok kayu kan? Sebelum dia berbentuk kayu, mungkin dia berbentuk biji-bijian sehingga dia tumbuh menjadi kayu dan sebagainya. Dia mesti ada awal, ada proses awal. Kan? Macam kita ni yang sudah tua-tua ni, semualah pasti tua, takkan mau pemuda. Anak pun juga udah mau tua sekarang. Sebelum kita tua, kita dewasa dulu kan. Sebelum dewasa kita muda. Sebelum muda mungkin kita menjadi budak kecil. Sebelum budak kecil baby lagi dan seterusnya. Jadi kita mesti mengalami permulaan proses. Manakala Allah Subhanahu wa taala al-awwal, tidak didahului oleh sesuatu apapun. Allah memang ada macam tu lah. Tapi kita tak boleh fikir keadaan Allah, wujud Allah tu macam mana, bentuk dia macam mana. Ini yang tak boleh fikir. Sebab akal tidak akan sampai kepada itu. Tak boleh. Kita saja yang memikirkan tentang arsy Allah yang begitu besar. Kursi. Disebutkan dalam surah Al-Baqarah kan? Wasi'a kursi yuhus samawati wal ard. Kursi Allah itu meliputi bumi dan langit. Ini kursi. Betapa besarnya kursi. Kursi yang kita kenal, kursi macam ni je lah. Kalau kita duduk, dia cuma muat dengan punggung kita kan. Tapi kursi Allah Subhanahu wa taala begitu besar. Tapi tak tahu macam mana kursi itu. Kalau kita memikirkan malaikat, betapa besarnya malaikat. Kan? Yang paling agung ni adalah arsy kan? Yang paling besar, yang paling agung, makhluk Allah Subhanahu wa taala yang paling agung, yang paling besar adalah arsy. Ya? Kalau bumi dan langit diletakkan di arsy, seperti meletakkan cincin di padang pasir. Teng, itu je bumi. Tapi dia tu nak tahu tak? Arsy ni dipikul oleh malaikat. Diletakkan di sininya, dipikul. Bermakna malaikat juga besar. Seperti apa besarnya malaikat tak tahu. Karena akal kita tak boleh mencerna, tak sampai ke situ. Kita tak boleh memikir tentang kebesaran itu. Telinga malaikat ya. Ini telinganya. Telinga malaikat daripada bahagian telinga sehingga bau ni besar sangat. Perjalanan daripada telinga malaikat sehingga bau ni 700 tahun. Percaya tak? Percaya. Sebab yang menyebutnya adalah hadis Imam Bukhari. Ini telinga malaikat. Ini yang diizinkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Nabi untuk menceritakan tentang besarnya malaikat. Bayangkan, daripada telinga sehingga bau perjalanan 700.000. Langit 1 sehingga langit 2 500.000. Lebih besar mana? Telinga malaikat. Tapi kita tak boleh jauh ya. Tak boleh kita jauh berfikir ni. Takut kita nak 500 tahun dunia kan? 500 tahun dunia. 500 tahun. Bukan. Saya cakap 500 tahun dunia. Allahu Akbar. Sorry, saya salah. Dia refer pada dunia. Itu pada dunia. Ukuran dunia. Ya, ukuran dunia. Ini 1 bulan puasa. Sudah lama kan?
Bijak lagi. Tak apa beza kursi dengan aras? Apa fungsi lah kursi aras? Fungsi. Kalau aras mesti singgah sana. Kalau kursi dia tempat kalau tak silap dia kursi ni dia maudhi'u qadamaihi. Tempat kedua kaki Allah. Kursi. Tempat kedua kaki Allah. Maudhi'u qadamaihi. Tempat tempat letak ke? macam lebih kurang wallah taala alam lah. Tapi dia yang disebutkan dalam hadis kursi itu adalah ya kalau aras singgah sana. Singgah sana macam sarir lah, sarir tempat macam tempat bersemayam. Kalau kursi itu dia disebutkan maudhi'u qadamaihi, iaitu tempat kedua kaki Allah Subhanahu. Tapi kita tak boleh bayangkan lah. Kita cuma percaya tu je lah. Apa yang disebutkan hadis macam tu lah. Tapi tak tahu macam mana kaki dia. Tak boleh kita samakan kaki sama dengan kakinya manusia ataupun kursinya disamakan dengan kursi kita. Tak sama. Lain. Yang penting kita tahu kursi itu ialah tempat kedua kaki Allah Subhanahu wa taala. Adapun nanti ada yang mau takwil, ada yang mau tafsir, ada yang percaya dengan zahir hadis. Kita serahkan kepada mereka. Okey, ini al-awwal. Jadi Allah Subhanahu wa taala tu begitu hebat. Kalau sebelum ni kita telah mendengar perkataan al-hayyu, al-qayyum kan? Lepas tu ar-rabbu, apa lagi? Al-ahad, al-wahid. Kemudian apa lagi? Sebelum tu apa lagi? As-samad. Oh, belum lagi. Ar-Rahman Ar-Rahim. Kita mendengar nama-nama ni, wah, masya-Allah. Kita betapa kagumnya, betapa hebatnya Allah Subhanahu wa taala. Apalagi kita mendengar perkataan al-awwal al-akhir ni. Jadi Allah Subhanahu wa taala tu sangat sempurna. Tak boleh dibayangkan. Makanya Allah Subhanahu wa taala kama asnaita, dalam doa kama asnaita, seperti mana yang engkau puji. Allah Subhanahu wa taala muji dirinya. Bagaimana kita sebagai makhluk tidak memuji Allah? Padahal Allah sendiri memuji dirinya bahwasanya Allah lah yang maha kuasa, yang maha hebat, yang maha mencipta, yang maha rahman ar-rahim. Al-awwal al-akhir. Okey, ada soalan tak? Coba tengok di sini. Al-akhir dialah yang paling akhir, tidak ada sesuatu pun yang kekal setelahnya. Tidak ada sesuatu yang kekal. Fir'aun saja yang mengaku Tuhan, dia tenggelam dalam lautan. Tidak ada pengakhiran baginya. Allah Subhanahu wa taala tidak mengalami pengakhiran. Segala sesuatu kembali kepadanya. Ni dalil dia. Dalam surah Al-Hadid ayat yang ketiga. Monggo siapa yang nak baca? Perlu saya jelaskan lagi keutamaan dia ya. Siapa yang nak baca ni? Jom, tafadhal. Tu. Sila. والأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. Maksudnya dialah yang awal dan yang akhir, dan yang zahir serta yang batin, dan dialah yang maha mengetahui akan tiap-tiap sesuatu. Masya-Allah, tabarakalrahman. Al-awwal al-akhir disebutkan dalam Al-Quran dan hadis. Al-awwal dan al-akhir hanya disebutkan dalam Al-Quran satu kali saja, dalam surah Al-Hadid yang 3 ni. Adapun dalam hadis juga disebutkan. Okey. Apa maksud daripada al-awwal al-akhir ni? Ulama sepakat ya. Maksud al-awwal al-akhir al-zahir al-batin. Okey. Kalau kita merujuk kepada penjelasan ulama, kadang-kadang ulama ni ketika menjelaskan nama-nama Allah Subhanahu wa taala mereka berbeza. Ada perbezaan. Ada yang mendefinisikan nama ini seperti ini, seperti ini. Ini seperti ini, seperti ini. Kita boleh pilih lah. Cuma untuk al-awwal, al-akhir, al-zahir, al-batin ni, 4 nama ni dia langsung dijelaskan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa al-awwal? Apa al-akhir? Cuba tengok dalam hadis tu. Tengok hadis ni. Ketika saya sebutkan. Sebaik-baik penjelas bagi Al-Quran adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pada ayat ini, baginda menjelaskan hakikat dan maksud kedua nama tersebut. Sebagaimana yang disebut dalam doanya yang diajarkan kepada para sahabat. Baginda bersabda, Allahumma antal awwal. Apa antal awwal? Falaysa qablaka syai'un. Ni tafsiran dia. Wa antal akhir. Apa akhir?
falaysa ba'daka syai'un. Maksud dia, Allahumma ya Allah, antal awal. Apa maksud anta? Engkau. Al-awal, yang awal ataupun yang maha awal. Falaysa qablaka syai'un, maka tidak ada sesuatu pun yang mendahuluimu. Tidak ada sesuatu pun sebelum engkau. Wa antal akhir, apa maksudnya? Dan engkau yang maha akhir. Falaysa ba'daka syai'un, maka tidak ada sesuatu selepas ataupun sesudah kamu. Ni. Kalau kita dah baca doa ni, kita akan faham apa itu maksud al-awwal, apa itu maksud al-akhir. Jadi kalau kita ditanya, apa maksud al-awwal akhir ni? Jawab terus. Allahumma antal awwal, falaysa qablaka syai'un. Lagi? Wa antal akhir, falaysa ba'daka syai'un. Itu je. Jadi kalau ada orang awam tanya kepada kita, makcik kita, mak kita, ataupun tanya kepada kita, apa maksud al-awwal al-akhir ni? Bacakan doa ni. Allahumma antal awwal falaysa qablaka syai'un wa antal akhir falaysa ba'daka syai'un. Lepas tu tinggalkan dia. Dia boleh faham tak? Mungkin dia akan geleng-geleng kepala. Apa maksud doa tadi? Tengok ni. Jadi tafsiran al-awwal ni sebaik-baik tafsiran ya. Sebaik-baik tafsiran al-awwal al-akhir doa ni. Jadi al-awwal ni kata baginda Nabi, laisa apa tadi? Apa? Qablaka syai'un. Laisa qablaka syai'un. Laisa qablaka syai'un. Okey, al-akhir. Laisa ba'daka syai'un. Jangan terlalu panjang kalau kita nak faham asal-usul ni. Yang simple je, yang sederhana je. Laisa ba'daka syai'un. Ini dia. Langsung dijelaskan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Laisa qablaka syai'un, tidak ada sesuatu pun yang mendahului engkau, ataupun tidak ada sesuatu sebelum engkau. Kalau disebutkan tidak ada sesuatu sebelum engkau, bermakna Allah Subhanahu wa taala al-awwal, pendahulu. Pendahulu. Pendahulu dari segala sesuatu. Laisa qablaka syai'un. Okey. Kalau disebutkan al-akhir laisa ba'daka syai'un, tidak ada sesuatu setelah engkau, bermakna Allah Subhanahu wa taala apa ni? Kita boleh letak apa di sini? Pengakhir. Pengakhir dia. Ataupun apa ya? Paling akhir. Tapi meskipun disebutkan paling akhir itu bukan bermakna setelah akhir itu ada lagi, tak. Ini maksudnya paling akhir sekali. Yang terakhir. Okey. Okeylah, kita boleh letak yang terakhir. Yang terakhir. Yang terakhir. Okey. Yang terakhir ini pendahulu ataupun terawal. Okey, al-awwal. Okey, kalau kita timbul soalan sekarang. Kira-kira al-awwal al-akhir ni dia berkaitan tak dengan nama Allah Al-Hayyu Al-Qayyum? Ada kaitan tak? Kira-kira dia ada berkaitan tak dengan Al-Hayyu Al-Qayyum? Ada kan? Al-Hayyu Al-Qayyum. Al-Hayyu. Al-Hayyu apa? Yang maha hidup. Al-Qayyum yang maha terus-menerus mengurisi makhluk ataupun berdiri. Jadi kalau Allah Al-Hayyu, hidup, sentiasa hidup, berarti kehidupan dia adalah pendahulu daripada segala sesuatu. Dia hidup memang dari dahulu lah. Dan dia akan hidup sampai yang paling akhir sekali. Itu maksud dia. Jadi Al-Hayyu Al-Qayyum ada kaitan dengan nama Al-Awwalu Al-Akhiru. Jadi maksud kedua nama ni, jangan panjang-panjang. Tak perlu kita apa ni ya?
tak perlu kita menghafal ya takrif daripada ulama. Kita terus saja jawab laisa qablaka syai'un. Engkau adalah awal, tidak ada sesuatu yang mendahuluimu. Manakala al-akhir laisa ba'daka syai'un. Engkau yang paling terakhir, tidak ada sesuatu yang apa ni? Yang ada setelah engkau. Tidak ada sesuatu selepas engkau. Itu maksud dia. Okey. Okay. Dalam hadis yang lainnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda. Okey, siapa yang nak baca hadis ni? Jom. Silakan. Ada yang nak baca hadis tak? Tak nak ya? Sebab dia tak berpahala. Ada pahala juga. Meskipun hadis ni dia ada pahala juga sebab dia baca ilmu. Ada yang nak baca hadis? Okey, cuba. كان الله ولم يكن شيء غيره وكان عرشه على الماء وكتب في الذكر وكل شيء وخلق السماوات والأرض. Okey. Baca translation. Maksudnya bila Allah yang tidak ada sesuatu selain dia, sedangkan arasnya di atas air. Lalu dia menulis di dalam kitab segala sesuatu yang akan terjadi. Lalu dia menciptakan langit dan bumi. Okey. Ayat yang keberapa? Ya, hadis yang keberapa? Hadis ni diriwayatkan siapa? Diriwayatkan oleh Imam Bukhari. Nomor hadis 7418. Okey. Saya tanya tadi ayat berapa, ingatkan nak jawab ayat. Alhamdulillah ya. Ini adalah hadis. Kita tengok di sini. Kata baginda Nabi, Kanallahu wa lam yakun syai'un ghairuh. Dialah Allah yang tidak ada sesuatu selain dia. Kanallahu wa lam yakun syai'un ghairuhu. Wa kana arshuhu 'alal ma'. Arsy dia di atas air. Kita tak boleh bayangkan air tu seperti apa. Sebab air di dalam surga tu, surga yang paling tinggi adalah Firdaus kan? Ataupun surga yang paling tengah. Surga yang paling tengah dan yang paling tinggi itu adalah surga Firdaus. Dalam surga ni dia ada 4 sungai. Ada sungai susu, sungai madu, sungai khamar, kemudian sungai air yang tidak berubah rasanya. Sungai-sungai ni, air-air ni, dia sumbernya berasal daripada arsy. Daripada arsy Allah. Sungai-sungai yang ada dalam surga. InsyaAllah tabaraka rahman. Macam mana nanti kenikmatan dia bila kita nanti dirizkikan untuk masuk surga. La haula wala quwwata illa billah. Belum lagi kita, kalau kita dimasukkan ke dalam surga nanti, melihat Allah Subhanahu wa taala, keindahan dia. Maka nikmat-nikmat surga yang lain itu akan terlupakan. Betul, akan terlupakan nanti. Makanya kita banyak doa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga kita nanti dimasukkan ke dalam surga. Ini sebetulnya kita cari ini. Kita mesti mengharap agar kita dimasukkan ke dalam surga. Baik. Tafsiran Imam At-Tabari, dia berkata, dialah yang pertama kali wujud. Maksud Imam At-Tabari ni, tengok ni, dia memberikan maksud terhadap nama Al-Awwal ni. Dialah yang pertama kali wujud sebelum sesuatu wujud tanpa permulaan. Dan yang akhir tanpa adanya penghujung. Allah Subhanahu wa taala akhir tapi tak ada penghujung. Kalau manusia disebutkan akhir, kalau kita disebutkan ini adalah akhir tahun 2003. Tamatlah. Tak ada 2003 lagi. Ini permulaan tahun 2004. Bermakna apa tu? Bermakna lagi ada lagi kata. Yalah macam itulah, lebih kurang macam itulah, pahami sendirilah. Betul susah nasihat nak jelaskan ya. Boleh ingat-ingat sendiri, fikir-fikir sendirilah. Okey. Dan yang akhir tanpa adanya penghujung. Semua itu dikatakan demikian karena dia telah ada dan sesuatu selainnya belum ada lagi. Dia akan tetap wujud setelah kehancuran segala sesuatu, seperti mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, yang maksudnya tiap-tiap sesuatu pasti binasa kecuali Allah. Surah Al-Qasas ayat yang ke-88. Apa ayatnya ni? Arabnya ya. Setiap sesuatu pasti binasa. Kullu syai'in halikun
illallah. Setiap sesuatu pasti akan binasa, hancur kecuali Allah. Itulah bukti bahwasanya Allah Subhanahu wa taala adalah al-akhir. Kalau kita ditanya, apa buktinya bahwasanya Allah Subhanahu wa taala itu adalah maha akhir? Berikan daya ayat ni. Tunjukkan ayat ni. Ayat surah Al-Qasas ni, ayat yang ke-88 ni. Setiap sesuatu pasti binasa kecuali Allah. Ini kata Ibn Jarir At-Tabari rahimahullah. Sekarang kata Al-Khattabi. Menurut Imam Al-Khattabi, al-awwal ni dia yang menjadi pendahulu bagi segala sesuatu. Pendahulu. Al-awwal adalah pendahulu bagi segala sesuatu. Dia telah ada sebelum diciptakan makhluk. Untuk itu dialah yang berhak mempunyai al-awwaliyah. Al-awwal ini maksudnya awal yang tiada permulaan. Kerana dia telah ada sejak dahulu dan tidak ada sesuatu sebelumnya dan tidak ada sesuatu pun yang bersamanya. Jadi permulaan Allah Subhanahu wa taala al-awwal ni, yang pertama tadi tidak ada yang mendahului Allah, yang kedua tidak ada yang membersamai Allah. Tidak ada yang bersama dengan Allah. Allah Subhanahu wa taala maha awal ataupun menjadi pendahulu bagi segala sesuatu. Yang kedua ialah tidak ada yang bersama Allah. Tidak ada yang membersamai Allah. Bersamai bahasa Melayu, membersamai. Bersamaan. Oh, tidak ada yang bersamaan ya. Bersamaan dengan Allah. Bersamaan dengan Allah. Maknanya tidak sama. Maksudnya tidak ada, ketika Allah Subhanahu wa taala tidak ada seorang yang bukan macam kita berdua lah. Apa maksud dia? Kita ada berdua. Maksudnya bersamaan lah, menemani. Menemani lah. Jadi tidak ada yang bersamaan dengan Allah. Maksudnya tidak ada makhluk seketika itu ada bersama Allah. Jadi adanya Allah Subhanahu wa taala ini sendiri, tidak ada kawan. Itu maksud dia. Macam? Kufuwan ahad. Iya, kufuwan ahad. Kufuwan ahad dia menandingi, ya boleh juga menandingi ataupun setara. Macam anak kembar lah. Anak Ada yang sama. Yang membersamai maksudnya macam mana ni? Macam saya ada susah ni. Kenapa? Tak senang kan? Okey, saya senangkan sikit. Tidak ada yang membersamai macam kita lah. Macam kalau kita buat ayat, Tuan Haji pergi Taman Tun bersama anaknya. Berarti yang bersama dengan dia adalah anaknya. Itu kira-kira maksudnya macam itu. Jadi adanya Allah Subhanahu wa taala di awal ni tidak bersamaan dengan sesuatu selain Allah. Hanyalah Allah ketika itu ada. Menyamai. Tidak ada yang bersama. Tidak ada yang bersama. Iyalah, tidak ada yang ini ya. Tidak ada yang bersama dengan Allah. Okay, clear lah. Ini putusan terakhir. Macam fisikal ya? Fisikal. Memang fisikal. Iya yang berdiri. Yang berjirim. Berjirim. Jiring. What is jiring? Oh, jiring. Iring. Oh ya Allah, beriring. Ini macam telinga dah ada masalah. Ya, beriring. Ya, betul, beriring. Lebih kurang beriring lah. Aduh, ini satu kata macam membutuhkan 10 minit untuk ini ya, untuk dipahami ya. Tidak ada yang beriringan dengan Allah Subhanahu wa taala. Itu maksudnya permulaan, al-awwal. Ini kata Al-Khattabi. Jadi Allah Subhanahu wa taala mempunyai ataupun berhak mempunyai sifat al-awwaliyah. Ada al-awwal, ada al-awwaliyah. Kalau al-awwal ni nama Allah Subhanahu wa taala kan. Kalau al-awwaliyah sifat al-awwaliyah. Awwaliyatu. Al-awwaliyatu.
Ini al-awwal itu ni yang awal tanpa permulaan. Sifat awal tanpa adanya permulaan. Al-awwaliyah. Awal tapi tak ada permulaan. Kalau manusia awal, dia ada permulaan. Jadi al-awwal ni Allah Subhanahu wa taala disebut al-awwal bermakna dia mempunyai sifat al-awwaliyah. Awal tanpa permulaan. Awal tanpa permulaan. Ini dia. InsyaAllah tabaraka rahmat. Kerana dia telah ada sejak dahulu dan tidak ada sesuatu pun sebelumnya dan tidak ada sesuatu pun yang bersamanya. Ini kata Al-Khattabi. Ini sebagai penjelasan Imam Jarir At-Tabari ini dan juga penjelasan Imam Al-Khattabi ini sebagai tambahan kepada penjelasan baginda Nabi. Sebetulnya kalau kita ambil penjelasan Nabi ni dalam doa ni, Allahumma antal awwal laisa qablaka syai'un. Ini dah cukup. Al-awwal laisa qablaka syai'un. Al-akhir laisa ba'daka syai'un. Kalau nak ditambahkan lagi, ambil salah satu penjelasan daripada ulama ni. Sama ada kita nak ambil penjelasan Imam Ibn Jarir At-Tabari ataupun Al-Khattabi. Coba sekarang kita tengok penjelasan Al-Halimi. Sejak dahulu lagi. Bagi manusia memang ada permulaan untuk manusia. Tapi bagi Allah Subhanahu wa taala sejak dahulu tak ada permulaan lah. Untuk Allah lah. Untuk Allah saja kalau kita sebut sejak dahulu, maksudnya dahulu tidak ada permulaan. Tapi untuk manusia makhluk sejak dahulu pasti ada permulaan. Macam kita ni lah awal. Macam awal. Awal bagi Allah tidak ada permulaan. Awal bagi manusia ataupun makhluk ada permulaan. Itu je. Macam kita sebut dahulu bagi Allah tidak ada permulaan, tapi dahulu bagi manusia ada permulaan. Itu dia. Okey. Ada soalan? Tak ada ya? Tapi dari segi bahasa, Ya, itulah. Kita mesti faham-faham sendiri. Faham-faham sendiri cara memilih kata yang sesuai. Okey. Sekarang Al-Halimi berkata, al-awwal yang tidak ada qablu. Dah jelaskan tadi kan qablu tu. Apa qablu? Sebelum. Jadi kata Al-Halimi, al-awwal yang tidak ada qablu baginya. Jadi Allah tu tidak ada qablu. Tidak ada sebelum. Faham ya? Jadi kata Al-Halimi, al-awwal tu tidak ada qablu bagi Allah. Manakala al-akhir tidak ada ba'du baginya. Apa ba'du? Setelah. Qabla sebelum, ba'du setelah. Jadi Allah Subhanahu wa taala al-akhir tu tidak ada ba'du baginya. Ini kerana kata qablu dan ba'du merupakan batas akhir. Qabla batas kepada awal, permulaan. Manakala ba'du batas kepada pengakhiran, kan? Okey, coba kita tengok lagi. Maka perkataan qablu batas keberadaan sebelum permulaan dan kata ba'du batas keberadaan sebelum pengakhiran. Jadi, apabila tidak ada permulaan dan akhir bagi Allah, maka tidak ada pula sebelum dan sesudah baginya. Itulah yang dimaksud al-awwal al-akhir. Okey. Sa'id bin Ali bin Wahf Al-Qahtani berkata, al-awwal menunjukkan bahawa setiap makhluk selain Allah adalah hudus. Apa hudus? Hudus sifat muhal kan? Hudus fana apa? Masih hafal lah sifat muhal bagi Allah. Hudus fana. Lupa dah. Okey. Hudus ni maksudnya perkara yang dicipta. Setiap makhluk Allah adalah hudus, perkara yang dicipta. Okey. Iaitu ada setelah sebelumnya tiada. Seorang hamba hendaklah memperhatikan kurnia Tuhannya dalam setiap nikmat agama dan dunia, karena sebab dan yang memberikan sebab berasal daripada Allah Subhanahu wa taala. Al-akhir menunjukkan bahawa dialah akhir yang semua makhluk bergantung dengan menyembah, berharap, takut dan memohon kepadanya. Nah, mungkin ada soalan sebelum kita sambung kepada
kesan-kesan beriman kepada dua nama ni? Naam. Ada yang mau bertanya? Bismillah. Okey. Tak ada ya? Bukan yang kudus. Hudus ni adalah baru. Macam hadis kan? Wa iyyakum wa muhdatsatil umur. Jauhilah kamu jauhilah kamu daripada perkara-perkara yang baru. Maksudnya perbuatan-perbuatan yang baru. Manusia ni adalah baru kan? Ada perkara-perkara yang sebab dia diciptakan. Manakala Allah Subhanahu wa taala adalah al-awwal, yang dahulu, pendahulu. Okey. Apa kesan beriman kepada nama al-awwal dan al-akhir? Okey. Coba sekarang ada yang boleh merangkai tak? Setelah kita faham bahawa al-awwal dan al-akhir itu adalah nama Allah Subhanahu wa taala. Al-awwal yang awal sekali, pendahulu. Tidak ada sesuatu yang ada sebelum Allah. Al-akhir yang akhir sekali. Tidak ada sesuatu setelah Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita faham dua nama ni, apa yang terlintas di benak kita? Ada tak kesan-kesan keimanan ataupun apalah? Takut. Rasa takut. Kenapa rasa takut? Mesti ada sebab dia. Kenapa kita rasa takut? Kenapa kita rasa takut? Kerana okey, rasa takutlah. Tak perlu dicari sebab dia. Tak perlu rasa takut. Ya, alhamdulillah. Ini salah satu daripada kesan. Kalau dia faham bahawasanya Allah yang paling awal, yang paling akhir, terus dia takut, berarti ada kesan dah yang masuk dah. Apa lagi? Dia lah pemilik. Pemilik. Sebab dia yang awal kan? Berarti dia yang memiliki kan? Ya. Betul. Apa lagi? Hebat. Hebat kan? Hebat memang. Sebab dia adalah yang paling dahulu. Tidak ada yang lebih mendahului daripada dia. Tu termasuk kesan tu. Apa lagi? Mencipta. Betul, mencipta. Sebab tak mungkinlah kalau dia bukan pencipta, dia adalah dia yang mendahului. Orang yang mencipta pasti dia yang terdahulu. Yang mencipta ni dulu siapa kan? Macam tu kan. Yang buat ni siapa dulu? Pasti ada yang buat. Yang pertama dululah. Okey, apa lagi kesan dia? Kesan-kesan keimanan ataupun timbul apa dalam otak kita? Ni. Setelah kita mengenal ataupun mengetahui maksud al-awwal al-akhir. Kalau Tuhan tu yang paling awal, maksudnya masa pun tidak mungkin didahulukan sebelum Tuhan. Ya, okey. Maknanya Allah Subhanahu wa taala lebih dahulu daripada masa lah. Macam tu lah. Mendahului besar. Ya, betul memang. Sebab masa termasuk dalam makhluk. Ya. Di antaranya lagi, kalau kita mendengar perkataan akhir, bermakna manusia ini akan berakhir binasa, hanyalah Allah Subhanahu wa taala yang kekal. Itu dia. Apa lagi? Yang kita boleh agak-agak lah. Boleh kita mengarang-arang lah. Tak perlu takut salah nanti salah menjawab ni, malu. Tak perlu. Berkuasa. Ya, berkuasa. Ya, apa lagi? Pendahulu kan al-awwal. Kalau kita sebut dia yang awal, jangan ni. Dia pasti yang berkuasa sebab dia adalah yang awal, yang dahulu. Apa lagi? Kalau tak ada kita terus tengok jenilah. Nanti cari-cari ke sana tengok bumbung-bumbung. Mana tak ada. Tengok bumbung apa. Kita tengok sini sudah ada. Kan? Okey, yang pertama, kesan dia Allah telah ada sejak azali. Ini kesan beriman ni. Allah telah ada sejak azali. Apa azali? Zaman belum diciptakannya makhluk. Itu azali. Allah telah ada azali dan kewujudannya tidak ada permulaan. Demikian juga dia yang akhir, tidak ada sesuatu yang ada setelahnya. Semua makhluk akan binasa kecuali Allah al-akhir yang akan hidup dan kekal selama-lamanya. Ini dah disebutkan tadi. Yang kedua, bahwasanya keberadaan makhluk di seluruh alam diawali dengan permulaan dari tiada menjadi ada dan kembali menjadi tiada. Itu yang kedua. Yang ketiga,
Hendaklah manusia. Okey, hendaklah ni kadang saya ni ada hendaklah, ada hendaknya. Apa berbeza dia? Hendaklah, hendaknya. Hendaklah, hendaknya. Kalau hendaklah itu yang dinyanyikan Datuk Siti Nur apa? Hendaklah. Hendaknya bahasa Melayu kan? Hendaknya. Oh, arahan. Ya, arahan. Lebih kepada arahan kan? Tapi hendaklah ni dipakai dalam bahasa Melayu. Kalau hendaknya dia lebih kepada Indonesia. Indonesia hendaknya. Hendaknya harapan. Kalau hendaklah lebih kepada dia macam menyuruh ataupun okey, hendaklah manusia lebih mementingkan perkara akhirat daripada dunia karena tempat mereka sesungguhnya adalah akhirat. Kalau kita dah faham, yakin bahwasanya adalah Allah al-akhir, maka kita lebih mementingkan perkara akhirat sebab kita akan berhadapan dengan hari akhir. Itu dia. Akan binasa kita semua ni. Okey, tengok ni. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man kanatil akhiratu hammahu, ja'ala Allahu ghinahu fi qalbihi, wa jama'a lahu shamlahu, wa atathu ad-dunya wa hiya raghimah, wa man kanatid dunya hammahu, ja'ala Allahu faqrahu baina 'ainayhi, wa farraqa 'alaihi shamlahu." Shamlahu ni bukan shamlaha ya. Shamlahu ni. Hu tu barisnya diganti kepada baris depan. Wa farraqa alaihi shamlahu, bukan shamlaha. Shamlahu tu. Wa lam ya'tihi minad dunya illa ma qaddara lahu. Kena ubah ni, kena tukar ya. Maksud dia, barang siapa yang niatnya adalah untuk mencapai akhirat, maka Allah akan memberikan kecukupan dalam hatinya. Dia akan menyatukan keinginannya yang tercerai-berai. Dunia pun akan dia peroleh dan tunduk hina padanya. Barang siapa yang niatnya adalah untuk mencapai dunia, maka Allah akan menjadikan dia tidak pernah merasa cukup. Akan mencerai-cerai-beraikan keinginannya. Dunia pun tidak dia perolehi kecuali yang telah ditetapkan baginya. Itu masalah akhirat lah. Boleh dikaji sendiri nanti masuk. Yang keempat, Al-awwal dan al-akhir menunjukkan kesempurnaan Allah di dalam zat dan sifatnya. Sehingga dialah yang mempunyai sifat al-awwaliyah, awal yang tiada permulaan, dan al-abadiyah, akhir yang kekal selama-lamanya. Al-abadiyah ni dia diambil daripada perkataan abadan. Abadan tu selama-lamanya. Jadi kalau al-abadiyah, kekal selama-lamanya. Jadi al-awwal dan al-akhir ni merupakan ni nama Allah Subhanahu wa taala dan menunjukkan kepada sifat zat. Sifat zat Allah. Bukan sifat perbuatan al-awwal dan al-akhir, tapi dia sifat zat. Sifat yang sentiasa ada pada zat Allah Subhanahu wa taala. Sama dengan al-hayyu, al-hayyu. Baik, contoh doa. Ni ada contoh doa ni. Contoh doa yang berkaitan dengan nama al-awwal al-akhir. Ini disebutkan sebagaimana telah disebutkan bahawa kita amat dituntut berdoa dengan menyebut salah satu namanya yang baik. Antara doa Nabi yang menyebutkan nama al-awwal dan al-akhir seperti berikut. Doa agar terbebas dari hutang dan kemiskinan, dibaca sebelum mau tidur. Ini berapa line ya? Berapa baris? 3 kan? 3 garisan ya. Ni macam panjang sangatlah. Okey, tak apa, kita baca dulu ya. Okey, kalau kita baca tengok ni. Jadi doa ni kita boleh baca sebelum tidur. Sekali-kali kita sebelum tidur baca doa panjang. Jangan terlalu biasa dengan doa yang pendek. Allahumma bismika amutu wa ahya, lepas tu dah hilang dah. Dah hilang. Sekali-kali baca doa ni. Fadilat dia dibebaskan dari hutang dan kemiskinan. Kalau hanya baca doa Allahumma bismika amutu wa ahya, fadilat dia ditidurkan lalu dihidupkan. Itu je fadilat dia. Selain mendapatkan pahala lah. Tapi kalau baca doa ni terbebas daripada hutang. Tapi itulah cuma hafalkanlah. Kalau tak nak hafal, nanti ni boleh ditulis dalam kertas yang besar tu.
Ataupun letak di atas katil kan. Ini cara yang senang untuk kita hafal ni. Tapi jangan letak di atas bumbung, itu terlalu jauh, dia tak nampak. Ini cara yang mudah. Betul. Ataupun letak ini print nanti ataupun tulis ataupun cari dalam internet doa sebelum tidur. Kalau jumpa dengan ni terus print. Lepas tu print dalam kertas yang besar tu, buat landscape. Lepas tu tampal di dinding tu. Laminate. Laminate. Lepas tu sebelum tidur baring macam ni. Sambil baca kan. Allahumma rabbas. Ya. Kalau kita sentiasa baca, insya-Allah hafal dengan sendirinya. Pahala besar ni. Jangan hanya kita biasakan Allahumma bismika amutu wa ahya, itu je. Selain kita baca ayat kursi, 3 kul, kemudian doa ini, macam panjang banyak 3 ayat kursi pula. Okey, baik kita baca sama-sama ya. Allahumma rabbas samawati wa rabbal ardi. Allahumma rabbas samawati wa rabbal arshil azim. Wa rabbana wa rabb kulli syai'. فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان أعوذ بك من شر كل ذي شر أنت آخذ بناصيته اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقض عنا الدين وأغننا من الفقر. Tengok ni ya. Maksud dia, ya Allah, Tuhan yang menguasai langit, Tuhan yang menguasai bumi, Tuhan yang menguasai arasy yang agung. Ya Tuhan kami dan Tuhan yang menguasai segala sesuatu, yang membelah biji dan benih, yang menurunkan Taurat, Injil dan Al-Quran. Aku berlindung kepada Engkau dari kejahatan setiap makhluk yang jahat, yang ubun-ubunnya berada di genggaman-Mu. Ya Allah, Engkau adalah yang awal, maka tiada sesuatu pun sebelum Engkau, dan Engkau yang akhir, maka tiada sesuatu pun sesudah Engkau, dan Engkau yang zahir, maka tiada sesuatu pun di atas Engkau, dan Engkau yang batin, maka tiada sesuatu pun di bawah Engkau. Lunaskanlah hutang-hutang kami dan berilah kami kecukupan daripada kemiskinan. Ini minta perlindungan kepada Allah ya. Agar rumah kita dijaga, kita dijaga, nyawa kita dijaga, diri kita dijaga. Lepas tu pada akhir ni kita minta, lunaskan hutang-hutang kami. Selain harta kita dijaga oleh Allah di waktu itu, kita juga minta kepada Allah agar hutang-hutang pula. Hutang-hutang itu dilunaskan. Siapa yang tidak punya hutang? Orang hutang kita tak bayar, Ustaz. Mesti diminta lah tu. Masuk dalam tak bayar hutang. Orang tak bayar hutang pun InsyaAllah tak masuk dalam ni lah. Kita niatkan juga untuk mendoakan dia dalam hatinya. Kalau dia tak bayar, pergi dah rumah dia minta. Ni kadang kita serba salah yang memberikan hutang kepada orang ni. Kalau kita terus tagih, dia marah. Kita tak bagi hutang pada dia, kita merasa kasihan. Macam kita serba salah lah. Jadi kalau hutang kita dia tak bayar, tiap hari kita boleh pergi ke rumah dia, ataupun hantar WhatsApp setiap hari, ataupun bagi dia hadis ya, yang berkaitan dengan apa tu, yang berkaitan dengan masalah hutang. InsyaAllah dia kalau diberikan hidayah, hatinya dia akan bayar. Kenapa? Oh macam tu. Masya Allah. Ini jangan-jangan termasuk anak juga ni yang masuk, yang punya hutang ni. Memang itulah. Kalau masih hidup, insyaAllah siapa yang tak ada hutang di dunia ini? Ada tak yang orang yang tak ada hutang? Mungkin kalau duitnya sudah bermilion-milion bilion, mungkin tak ada hutang lah. Mungkin. Orang pecah tak ada hutang. Orang yang miskin-miskin ni biasanya yang ada hutang. Oh macam tu Masya Allah, Tabarakallah Rahman. Okey, ni lagi doa sebelum tidur. Ni lebih pendek lagi ya.
Ana bacakan Allahumma aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa alja'tu dhahri ilaika rahbatan wa rawbatan ilaika la malja'a wa la manja minka illa ilaika amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. Maksud dia, ya Allah, aku serahkan diriku padamu dan aku serahkan urusanku padamu. Aku sandarkan belakangku kepadamu dengan penuh rasa harap dan takut kepadamu. Tiada tempat bersandar dan selamat selain daripadamu. Aku beriman dengan kitabmu yang kamu turunkan dan nabimu yang kamu utuskan. Okey, dalam doa ni ada tak nama-nama Allah? Al-awwal al-akhir. Maksudnya nama Allah al-awwal al-akhir dalam doa ni? Tak ada kan? Tak ada. Cuma doa ni dia berkaitan dengan al-awwal al-akhir. Maksud dalam doa ni dia berkaitan dengan al-awwal dan al-akhir. Itulah kenapa doa ni meskipun dia tak ada nama Allah al-awwal al-akhir, dia tetap berkaitan dengan al-awwal al-akhir. Naam. InsyaAllah minggu hadapan kita terus kepada muka surat 36, iaitu 08 al-zahiru al-batin. Al-zahiru al-batin ni berkaitan dengan, Masya Allah, ini nama yang sangat mulia. Al-zahir al-batin, zahir dan batin. Ustaz, saya ada soalan. Ya. Kalau Tuhan tu tiada pengakhiran dan syurga itu disebut abadah. Ya. Abadan, ya, betul. Jadi, Selamanya. apa mungkin syurga itu tak ada pengakhiran? Tak ada pengakhiran. Ya. Hampir seperti Tuhan. Nah. Okey, surga tu kekal. Tapi dia bukan kekal dengan sendirinya. Allah mengekalkan surga itu. Ya. Dia adalah makhluk. Boleh saja surga itu binasa sebab dia makhluk. Cuman Allah Subhanahu wa taala menghendaki agar surga itu kekal. Tapi yang kekal cuma Allah. Adapun makhluk selain daripada Allah Subhanahu wa taala akan hancur selamanya. Jadi abadan surga tu nudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha abada. Abada ni maksudnya dikekalkan oleh Allah, bukan dia kekal dengan sendirinya. Nah, Tapi makhluk dapat akhirat kekal. kekal. Iya, kekal di akhirat. Surga. Makanya dia, iya. Yang masuk dalam neraka juga kekal. Yang masuk surga juga, maksudnya orang musyrik lah. Yang kekal di neraka orang musyrik. Naudzubillah min dzalik. Semoga kita dijauhkan. Kekal orang-orang musyrik, orang-orang kafir dimasukkan ke dalam neraka kekal. Tidak akan pernah dikeluarkan. Inilah kita mesti bersyukur kepada Allah. Sebab kita dilahirkan dalam keadaan daripada orang muslim. Macam mana nasib kita kalau kita dilahirkan dalam keadaan dari bapa yang musyrik, yang kafir? Tak tahu nasib kita nanti di yaumil qiyamah. Mesti mencari hidayah dengan susah payah. Tapi alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala beri kemudahan yang sangat mudah bagi kita lah. Tak perlu kita cari hidayah di mana Allah, di mana Rasulullah. Kita langsung diajarkan oleh mak bapak kita siapa Tuhan kita, siapa Nabi kita. Alhamdulillah. Luar biasa. Coba kita tengok nanti macam mana nasib mereka nanti ni. Orang-orang orang-orang yang menyembah selain Allah. Selama-lamanya dikekalkan di neraka jahanam. Ya? Kita saja disiksa dengan api neraka. Api neraka pula. Api yang ada di dunia tak kuat. Memang tak boleh tahan. Macam mana rasa api neraka? Yang 60 berapa? 67 ya? 67 kali lipat. 69 kali lipat daripada panasnya api dunia. Itulah. Kita berdoa kepada Allah. Allahumma inna na'udzubika min adzabi jahannam, min adzabil qabri, wa min fitnatil mahya wal mamat, wa min syarri fitnatil masiihid dajjal. Banyak berdoa. Kita banyak berdoa kepada Allah semoga nanti di yaumil qiyamah kita dikumpulkan di syurga. Kita nanti boleh silaturahim, boleh sapa, saling tanya apa kabar dahulu ketika belajar Asmaul Husna. Boleh kita bincang-bincang santai nanti di yaumil qiyamah. Allahu akbar. Okey, baik. Kita akhiri dulu untuk kelas Asmaul Husna. Kita ada tazkirah ya. Okay, subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama tasliman katsira walhamdulillahi rabbil alamin.